kita ya kita tahu apa yang sesuai apa yang kita perlu dari segi uh, aktiviti ataupun senaman fizikal ini tetapi bagaimana kita nak tahu nak menentukan apakah jenis uh, senaman ataupun aktiviti yang sesuai mengikut keperluan kita usia kita okey sebenarnya ini satu pertanyaan yang sangat menarik bagi saya dan juga bagus tapi pada prinsipnya hmm. sebenarnya uh, umur tiada batasan untuk apa pun bentuk aktiviti tersebut terutama kalau mereka sudah terbiasa sejak dari muda eh? ada yang tadi dari soalan tadi oh nampak anti-anti atau angkakal -angka, ataupun yang uh, dia berusia 70 80 tahun masih lagi boleh berhiking malah mungkin ada yang kalau uh, itu uh, ada juga uh, skating hmm. ada juga berbasikal yeah. dan sebagainya tu dah nampak agak lebih luar biasa daripada orang-orang kita yang orang, takut kita tengok ha, orang-orang ya, yang lebih berusia melakukan tapi aktiviti berikut uh. tapi sebenarnya mereka dah terbiasa tiada tiada masalah hmm. tapi pada prinsipnya sebenarnya uh, senaman kalau kita nak fokus eh kalau untuk kanak-kanak kita nak melihat dari meningkatkan uh, kecergasan mereka so mereka sebenarnya perlu banyak berlari eh bermain eh hmm. untuk meningkatkan dia punya skill je skill dia daripada umur 5 tahun seterusnya sampai mereka 10 tahun okay itu penting cuma kanak-kanak sekarang banyak ini so skillnya adalah ini oh. so, so jadi dah isu ada masalah lain kan Okay, kalau untuk yang dewasa of course kita nak fokus kepada kekuatan kepada uh, apa tu kekuatan jantung semua uh, kekuatan otot uh, dan juga untuk endurance tapi sebenarnya uh, kalau untuk yang peringkat 60 ke atas okay, apa faktor risiko yang kita perlu perhatikan yang terjadi pertama dari aspek keseimbangan risiko untuk uh, terjadinya apa tu tersungkur terjatuh tu disebabkan keseimbangan tu adalah uh, tinggi untuk mereka 60 tahun ke atas. Jadi ni keseimbangan tubuh badan kita. Uh, so jadi kita kena latihkan uh, keseimbangan. Yeah. Tapi kita kena ingat bila meningkat umur juga Sebenarnya, mulai daripada umur 30 tahun sampai ke 7 dan 80 tahun, jisim otot kita akan menyusut. Mm -hmm. Setiap tahun, yeah. setiap dekad, setiap dekad, eh, 10 tahun, akan menyusut 3 ke 8%. So, bayangkan kalau orang tu ters, uh, berumur 70 tahun, berapa jisim otot dia telah menyusut kalau kita tidak terapkan senaman berbentuk kekuatan. Mm. Tak semestinya dia nak kena jadi... Berotot, sadu, sadu tak perlu. Tapi uh -uh. kita kena conditionkan otot tersebut yeah. untuk menguatkan. Biar seperti yang saya katakan tadi, otot tu dapat memegang sendi, memegang tubuh kita agar postur kita terjaga dan juga dalam masa yang sama bila kekuatan otot tu dapat kita uh, terapkan dengan sendirinya kesimbangan pun akan turut betul uh, uh, jadi lebih baiklah. Yeah. Dan juga aspek kelenturan ini yang selalu kita lupakan. Selalunya kan bila Pesakit datang jumpa saya... Oh... Saya... Bila cakap... Eh... Bila kita timbang tengok... Otak dia menyusut... Hmm. Saya cakap... Uh, oh... Dengan, bersen, dengan berlari... Dengan berjalan... Dengan berbasikal... Tak cukup ke? Tak cukup... Itu adalah... Senama berbentuk kardiovaskular... Jantung dan... Paru-paru... Uh, senama kekuatan kita kena buat juga... So jadi itu spesifik... Untuk jenis-jenis senaman... -jenis Sebenarnya tidak... Kiri umur... Mana sekalipun... Yeah. Tapi... Tapi... Eh... Uh, kita perlu terapkan intensiti dia. Hmm. Uh, so kalau misalnya tadi uh, ada orang muda hiking dia boleh laju. Kalau yang mungkin berusia mungkin uh, perlahan sedikit dan juga mungkin perlu pakai uh, apa tu namanya uh, stick kan yeah. tongkat yang hmm. untuk hiking tu contoh dan juga kalau untuk berbasikal uh, kalau untuk yang berusia boleh saja di mana dia rasa selesa tapi uh, keselamatan tu pentinglah dan juga kena pastikan uh, jangan lupa melakukan senaman senaman kekuatan bila kita nak meningkat umur senaman kekuatan tu memang sangat penting sebab tu kita tengok sengah-sengah uh, orang yang berumur 70 80 tahun otot dia dah menyusut Yeah. Dan dia nak bangun pun susah kan? Ini adalah perkara-perkara yang kita tak dapat nak elakkan Betul. lah. Betul. Uh, usia kita meningkat, uh. badan tu, tubuh badan kita pun akan berubah. Betul. Bria uh, so, mm. Prof, kalau uh, kita nak tahu, adakah normal jika kita mengalami sakit radang di bahagian belakang? Kalau kita tadi buat demonstrasi untuk uh, menguatkan bahagian mm, belakang mm, kita mm. kan? Uh, kalau kita sakit radang di bahagian belakang, melebihi 6 bulan katalah. Secara berterusan <laughs> kan? Adakah okay. itu normal? Okey secara jujurnya memanglah tak normal. Hmm. Orang sakit 6 bulan dibiarkan kan. <laughs> mesti ada punca, kita kena buat pemeriksaan lah, eh, pertama sekali kita kena buat pemeriksaan uh, dari aspek kita memang banyak uh, sisi yang kita kena lihat. Uh, adakah radang tu akibat daripada kecederaan uh -huh. yang dia pernah alami dulu yang dianggap oh, dulu cedera okey je, tapi lepas beberapa minggu tu start sakit-sakit-sakit dan sebagainya. Ini selalu terjadi. Uh, kebanyakan daripada kita bila bila cedera je oh tak apalah oh, okeylah tahanlah dah teruk baru nak jumpa okey kedua kemungkinan ada masalah uh, akibat daripada mungkin radang akibat tisu-tisu uh, kita panggil soft tissue ataupun uh, contoh contoh mungkin ada akibat daripada uh, rem uh, apa tu uh, gout Hmm. ataupun akibat daripada ada rheumatoid arthritis sakit tulang, eh. ya sakit-sakit sendi, sakit sendi hmm. uh, rheumatism dan sebagainya tu kita kena buat pemeriksaan di situ pemeriksaan darah so kita hmm. kena buat so maknanya pada kesimpulannya bila ada radang dah 6 bulan terutamanya ping pinggang so kita nak kena tahu mungkin dulu dia pernah terjatuh terduduk yeah. ataupun ambil barang macam seperti yang saya katakan tadi ada pop kat belakang so kemungkinan ada isu kecederaan di bahagian pinggang yang kita perlu buat X-ray dan mungkin perlu buat MRI dan sebagainya so kita kena yeah. pada prinsipnya kena buat pemeriksaan. jadi jangan tunggu lama uh. Uh, sehingga nanti keadaan lebih bertambah teruk ya eh, bro pada masa yang sama kita perlu mempunyai banyak ilmu pengetahuan sebenarnya untuk mengaturkan uh, jadual senaman yang sangat baik hmm. yang sesuai hmm. dengan keperluan kita